semua, ini adalah segmen info kilat untuk siri yang pertama. Okey, apa yang berlaku pada bulan ini? Avengers Infinity War dan sequelnya yang telah pun memulakan penggambaran pada bulan ini. Watak Drax Guardian Galaxy kini telah pun disahkan untuk Avengers Infinity War dan dia akan mula penggambaran pada bulan ini juga. Adakah mungkin logo baru untuk filem solo Black Panther telah pun bertukar? Kerana imej ini telah diambil daripada set penggambaran yang mana telah memulakan produksinya. Logo sebelum, logo sekarang. Marvel telah pun melantik director Rol Reiner untuk mengarah TV siri The Inhumans. Setakat ni, apa yang kita tahu tentang siri ini bahawa akan ada 8 episod dan untuk episod pertama dan kedua akan dikeluarkan secara eksklusifnya di IMAX pada bulan September. Manakala episod yang selanjutnya akan disiarkan di TV ABC Channel. Siri ini akan memberi tumpuan kepada watak yang bernama Black Bolt dan Inhumans Royal Family. Dengan benefit meletak jawatan, siapakah yang akan mengarah filem The Batman? Affleck mengumumkan minggu lepas beliau telah meletak jawatan dari pengarahan. Affleck memberi alasan bahawa dengan cara ini dia dapat memberi tumpuan kepada prestasinya dalam memegang watak sebagai Batman. Next time kita akan jumpa dalam siri yang kedua untuk info kilat dan kita semoga kita jumpa lagi.